بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم عليك. إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على كل أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين أما بعد رب اشرح لي صدري wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya arhamar rahimin alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengurniakan kita dan juga merzekikan kita untuk berada dalam rumah Allah menyeguti kuliah sebab tak semua orang dapat rezeki itu. Rezeki makan dan minum semua manusia dapat, binatang mendapat. Tapi bila muslim jadi Islam, tak semua orang dapat. Ada orang Islam, ada orang tak jadi Islam. Dianggarkan 7 bilion manusia hak bernyawa sekarang yang Islam cuma 1.7 itu belum dikira lagi yang Allah rezekikan dengan iman yang mukmin raih bi tidak silap tinggal separuh yang beriman pula Allah rezekikan takwa tak semua orang dapat takwa di kuih sikit orang beriman mukmin orang bertakwa mutaqin rajin mai Bayang jemaah di masjid Tapi tak semua pula Allah rezeki boleh duduk tunggu Duduk yang atikah duduk dengar kuliah Tak semua Itulah dia apa yang kita kena faham Sebab itu Ni'mat dan juga rezeki Iman dan Islam ni Boleh duduk dalam majlis ilmu tu sangat besar Jadi malam ini insya Allah Kita meneruskan kuliah dan kuliah ni juga rentetan lah daripada kitab yang kita baca ni. Cuma kita nak tambah sedikit maklumat ha? yang berkaitan. Iaitulah tentang apa yang kita baca berkaitan dengan beriman dengan hari kiamat. Salah satu rukun iman percaya kepada hari kiamat. Tak silap kedudukan yang kelima. Jadi di antara mukadimah kepada kiamat banyaklah mukadimah dia. Tapi yang paling ketara, paling jelas ialah akan berlaku satu benda. Dan benda benda itu bila berlaku menunjukkan kiamah itu sangat hampir. Iaitulah seperti firman Allah dalam al-Quran surah Az-Zumar ayat ke 68. Jadi kuliah maghrib malam ni dia akan berlegar di sekitar ayat ni lah. Allah Ta'ala kata apa dalam ayat ni? A'uzubillah bin syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa nufiqa fis suri. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sya'allah. Thumma nufiqa fihi ukhraa. Faidahum qiyamu yang zurun. Surah Az Zumar ayat 68. Baik. makna -ma ayat ni dan telah ditiup. Bila confirm telah ditiup, benda ada lagi. Fisur pada sur. Dalam Quran ni tuan-tuan banyak Uh, menyebutkan tentang nafkhu fi uh, banyak ada berbelah bahkan barangkali boleh jadi berpuluh ayat tiup pada sur saya tak mau terjemah lagi makna sur tu sebut secara umum dulu dan bila telah ditiup pada sur siapa yang tiup as-sur ini ialah ijma ulama malaikat israfil ijma faqad ajma al ulama ala anna alladhi yanfukhu fi as-sur huwa Israfil. Yang tu ijma' ulama. ada dia kata Jibril. Yang tiup sur. Dalam ayat lain pun banyak. Antaranya Allah Taala sebut dalam surah An-Naba ayat ke-18. Yauma yunfakhu fi as-sur fatatuna afwaja. Hari yang ditiup as-sur maka kamu sekalian hai manusia akan datang bangun daripada alam barzakh, alam kubur yang dah lama kita diami. Mendatangi padang mahsyar, alam yang seterusnya. Dalam bentuk berkumpulan, berpuak-puak. Ada yang Allah Ta'ala sebut dalam surah Qaf, ayat yang ke-20. Ke ke وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ Dan ditiup pada sur. Demikian itulah yaumul wa'id hari yang dijanjikan dengan balasan-balasan buruk ini semua banyak lagi ayat-ayat yang berkaitan dengan itu pamannya dalam surah yasin ayat 51 kita dok baca malam jumaat kan wa fis-suri fa idahum min ajdathi ila rabbihim yansilun macam-macam ayat tentang tiup sur jadi bila kerap turun ayat ni khususnya ayat hak dalam surah az-zumar tadi seorang A'rabi sa'ala a'rabiun Rasulullah tanya Rasulullah ya Rasulullah masur yang dikatakan asur As itu apa? Faqalan Nabiy sallallahu alaihi wasallam maka menjawablah Nabi sallallahu alaihi wasallam buqun yushbihul qarna ha, itu jawapan Rasulullah yang dikatakan tiup sur itu asur itu apa ialah buqun satu alat tiupan ha, alat tiupan ha, bila tiup keluar bunyi yushbihul qarna yang bentuk aja sama bentuk melengkung macam tanduk Ha, kita, saya pun tak pernah tengok hak luar ni. Hak dalam filem Piramli ada lah. Hak gambar ha, Piramli jenis gambar hak istana, hak berlawan silat tu. Bila nak tiup. Ha, jadi sampai tahun ini saya baru dah habak. Ha, As-sur itu kalau tengok dalam terjemah Quran. Ha, dia akan tulis lah. Trompet. Ada kalanya dia sebut sangka kalah. Ada. Benda hak bunyi. Itu tanda. Maka ulama' sebut dalam surah Az-Zumar itu bila ditiup ulama kata itulah tiupan yang pertama fasaiqa man fis samawati wa man fil ard fasaiqa man fis samati wa man fil ard artinya lalu matilah meninggal dunialah lepas tiup je terus manusia makhluk yang berada di tujuh betala langit dan bumi mati meninggal dunia tapi kata Allah illa man syaa Allah kecuali mereka yang Allah Taala kehendaki ada makhluk yang tidak mati di langit ada makhluk yang tidak mati di bumi maka Rasulullah sebut dan di disebut dalam banyak kitab antara yang tidak mati dengan dunia ni ialah kalau di langit malaikat yang ada il di belakang Mikael, Israfil, Jibril, Azrail dan malaikat Hamalatul Arsy, malaikat penanggung arasy, lapan malaikat. Sejumlah lapan sebab empatnya dua belah. Adapun yang masih belum meninggal dunia di muka bumi. Senang cerita hak tak mampu lagi. Apa saya sesuai dengan dia? Iaitulah Iblis la'anatullah. Inilah makhluk yang bila ditiup trompet sangka kalau ni, belum meninggal dunia. Illa man Allah. Baik. Dalam hadis disebutkan bagaimana Israfil yang ijma ulama ya bila Allah Taala cipta para malaikat Allah Taala cipta Israfil maka sudah tentu banding malaikat dengan manusia Allah Taala cipta malaikat dulu buktinya bila Allah memberitahu sekalian malaikat untuk ya, menjadikan khalifah fil ardh Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Maka semua malaikat bangkang mulanya. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaikat semua bangkang. Kamu nak jadikan mereka yang menumpahkan darah wahai Allah. Ah makhluk manusia yang nak melingkupkan muka bumi man yusid fiha nak merosak kemudian nak menumpahkan darah darah yasfiqud dima walhal malaikat-malaikat kata ni kami ni bagus dah ya tuhan oi wa nahnu nusabbihu bihamdika wa lak ni kami ni banyak duk rajat tasbih je ya allah puji kamu tapi allah taala kata inni a'lamu ma la ta'lamunku taula apa benda kau buat maka inilah nas dan bukti Antara malaikat dengan manusia sudah tentu malaikat dulu yang Allah Taala cipta. Jadi tuan-tuan, semenjak Allah Taala ciptakan Israfil dan Allah berikan kepada dia tu sur. Dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi cerita kat kita. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna sahibas-sur" mundu mundu wakil bihi musta'idun yanzur nahwal arsy itu pangai israfil ha makhafatan ay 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 yu'mar qabla ay yartadda ilaihi tarfuh atau kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam jadi mudah cerita saya nak terjemah jadi payah israfil ni bila Allah cipta dia Allah bagi terampil dengan ya dia surah Allah Taala kata Israfil qad yang tiup trompet tapi jangan tiup tak tahu tunggu arahanku ha soalnya gitu maka dia letaklah di mulut dalam hadis tadi Nabi sebut inna sahibas sur malaikat Israfil ni semenjak Allah Taala wakilkan bagi tugas kat dia tiup trompet mundhu wukila bihi ha musta'iddun yanzur nahwal arsy Betapa ready dia, dia ni letak kat mulut ni. Kerja dia setiap hari dia tengok ke arah. Mata dia sedikit pun tak pernah gelin arah kiri, arah kanan. Pasal apa? Kerana dia bimbang. Makhafatan. Ayyukmar qabla ayyir tadda ilaihi tarfuh. Dia takut sekali kalau dia gelin kot lain sikitnya. Sekali lagi datang arahan Allah tak sempat. Untuk itu. Maka begitulah taatnya para malaikat Allah. Nahbah kata, La la ni Israfil duk ready dah nak tiup trompet punya ready. Yang kita duk atas di dunia dia merawit, merapu rata ligan dunia lagi. Ha tu dia nak abang. Yang dia duk sedia nak tiup dah ni. Maka fenomenanya bila diarah oleh Allah, ditiuplah, ha? maka meniuplah Israfil itu sangka kala yang berlaku ialah fasaiqah. Lalu terus mati meninggal dunia. Di sini ada sedikit perbahasan dari sudut i'jaz lurawi bahasa. Nak tak nak saya kena cerita. Dan tuan-tuan kena berusaha untuk memaham. Kerana Al-Quran bahasa Arab. Kalau kita tengok kalimah sa'iqa tu makna mati, confirm. Lepas dengar bunyi trompet, bunyi-bunyi bunyi, suara trompet ni mati. Makhluk semua. Dan barang diingat, waktu Israfil meniup sangka kalau tak ada lagi orang yang beriman. Tidak ada orang yang menyebut Allah lagi dan tak ada orang yang menyebut la ilaha illallah. Jadi muda, memang mudah-mudahan kita tak ada dah waktu tu. Kalau ketika Israfil tiup trompet sangka kalau ni kita ada hidup, naudzubillah. Artinya kita orang bukan orang beriman. Kita hak beriman ni insya-Allah Allah Taala ambil awal lagi. Ha, bagi selesai. Tapi ini hak dekat hampir ni ditiup sangka kalau. Ini akidah ni tuan-tuan Iman kepada Allah Termasuk dalam akidah ni Dalam Quran banyak disebut dan kita kena faham Sa'iqah Artinya mati Mati ni kadarnya berapa Dalam hadis disebut arba'in Tidak disebut Arba'ina yauman 40 hari ke 40 minggu ke 40 bulan Ke 40 tahun ke 40 ribu tahun Tak disebut Hanya Allah yang mengetahui Tapi yang confirm segera mati Tahu mana kata segera mati? Penggunaan satu huruf, Iaitulah huruf fa pada fa, so, Ha tu. Kalau mengaji bahasa Arab, Yang tu dinamakan huruf, huruf ataf. Huruf ataf ni banyak. Ah, ada sepuluh ah, ha, mengaji Nahu. Kalau lah bahasa Melayu, Ayat dia bunyi beginilah. Muhammad, Ahmad, Dan Muhammad, Dan Abu, makan durian. Kalau dan, huruf atah At dalam bahasa Arab tu huruf waw. Waw maknanya limutlaqil jam'i. Limutlaqil jam'i artinya Ahmad, Muhammad dengan Abu makan durian. Dia makan serentak. Makan-makan makan la lah tu juga. Tapi kalau atah At dengan fa, kalau hak bahasa Arab dia punya gini lah. Hak tadi waw Contohnya, Akala Muhammad, Akala Ahmad, wa muhammad wa abu jadi wa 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 makna santak makan tapi kalau buang huruf, huruf wa wa fa Hak, macam dalam ayat Al-Quran ni dia jadi lagu mana makna dia akala ahmad wa muhammad fa, a, fa ahmad fa muhammad fa abu ataf juga tapi dengan huruf fa ad-durian makan santak ke? tak ataf dengan fa dinamakan untuk tertib dan ta'qib. Ikut susunan lepas tu kemudian lepas tu kemudian. Mana tak makan serentak. Mula-mula Ahmad dulu makan rian Lepas selesai dia kenyang belah eh uh, keluar bau basmah Muhammad pula. Lepas Muhammad barulah Abu. Tapi segera lepas kau ni lepas kau ni. Kalau bufa pula tak ada daripada waw uh, daripada waw bufa daripada fa bu summa. Atah dengan summa. Pasal dalam benda ni ada dalam Quran, tuan-tuan nak -tuan baca tu kena erti. Ha, ini kepahaman Al-Quran. Ha? Akala Ahmad, thumma Abu, uh, thumma Muhammad, thumma Abu Ad-Durian dengan summa. Telah makala Ahmad, kemudian Abu ke kemudian uh, kemudian Muhammad, kemudian Abu akan durian. Summa jarak dia jauh. Tapi dalam ayat ni dia tak guna summa, dia guna fa' segera mereka itu mati dan meninggal dunia. Pasal apa tuan-tuan? Ha, inilah ada sedikit point. Kadang-kadang kita nak kena ambil kajian-kajian ahli sains ni untuk membenar dan mengukuhkan apa yang Allah Ta'ala sebut demi menambahkan iman kita kepada Allah. Tuan-tuan sekalian, dalam bahasa Arab, bila orang cakap bunyi-bunyi suara, dia panggil suara tu ialah sautun. Orang Melayu sebut suara Nampak Kalau lah saya dengar orang bang Saya akan tanya e, Tadi suara siapa Nampak Ataupun dengar tiga orang duk cakap Suara siapa ni Tapi kalau pinggan pecah Banyak-banyak bunyi perang Saya tak akan tanya Itu suara siapa Nampak Paling kurang saya akan tanya Itu suara apa Yang lagi tepat Itu bunyi apa Ah, ha, itu dia. Ini main bahasa sikit ni. Tapi bahasa Arab semua dia sebut sautun, suara. Segala bentuk bunyi ialah saut. Maka tuan-tuan nak kena kenai. Yang dikatakan suara itu ialah az -dab dalam bahasa Arab. Zabzabat ini ialah getaran yang berbentuk mekanikal yang bergerak di ruang udara. Dia nak bergerak, tuan-tuan dengar saya bercakap, mesti ada ruang udara ni. Ha, dalam bentuk gelombang, wave. Jadi suara ni dia akan beri kesan kepada gendang telinga, lalu dia pindah isyarat tu kepada otak dan akan berlakulah pelaksanaan kepada arahan. Contoh saya kata tolong ambil ayak saya, tuan-tuan nak dengar faham, ambil ayak bagi kat saya. Sebab itu tuan-tuan di antara tanda kebesaran Allah. Mengapa kita perhati bila Allah Taala sebut tentang penciptaan tujuh petala langit. As-samawati wal ardu dan bumi Allah Ta'ala Sering dan tidak lupa menyebut Wa ma bayinahumah Tu Allahul kan? Allahuladzi khalaqas samawati wal ardu Wa ma bayinahumah Tu celah tu Apa benda hak ada, ada celah langit dan bumi Lama, Yang ada apa dia Kita manusia Binatang, gunung, ganang, bukit, bukau Tumbuhan, rumpun, ayak, batu Segala-galanya ada Celah-celah tu dan itu yang kerap disebut oleh manusia, tapi manusia terlupa satu benda yang paling banyak dan menguasai dan juga dominan nama dia ialah ruang udara. Sesuara so, nak bergerak mesti ada ruang udara. Kalau tidak ada, tuan-tuan tak boleh dengar suara saya. Maka suara yang mampu manusia dengar paling minimum ialah dia ada ukuran dia. Banyak mana? 20 Hz H E R T Z 20 paling senyap paling rendah tapi boleh dengar paling tinggi berapa 20000 Hz H E R T Z jadi itu ialah ukuran minimum maksimum kalau 20 Hz dinamakan infrasound dalam bahasa Arab tahta sautiah kalau 20000 yang tu dinamakan Uh, ultrasound. Hak orang ada sebut ultrasound, ultrasound tu. Ha. Jadi ilmu ni ilmu apa tuan-tuan? Yang ni nama dia ilmu ilmu al-aswad. Ha. Ilmu al-aswad, itu tu saya mengaji. Ha. Ni nak cerita banyak ni. Ha. Sebab so, tuan-tuan kata saya dok merapu pula, tak saya mengaji. Dan saya dapat cemerlang dalam subjek tu. Ilmu al-aswad. Baik. Kalau guna alat, alat ukur untuk kemampuan manusia dengar suara ni berapa? Di, apa dia nama dia? Nama dia desibel. Ah, desibel. Desibel ni dia ada kadar yang mampu manusia dengar. Dia tak boleh lebih 120. lah alat meter duk tunjuk tu saya mana ada tu. Kalau dia kurang pada 120, ah tenang 60 70 clear dengar. Tapi kalau sampai 120 tuan-tuan dia jadi warna yang telinga mampu dengar. 120 desibel ni, gendang telinga ketuk laju, kita akan rasa sakit telinga. Sakit. Pasal apa? Kuat. Itu baru 120. Katalah kita up bunyi bagi derah 140. 140 tu kuat tu. 120 pun kuat lah. 140. Ni, gendang telinga boleh pecah. Bunyi ya, kalau ada apa pun. Sebab gelombang dan ruang udara ni, tuan -tuan, sangat penting. Ah, ni ke, kebetulan cerita abang ni saya ada satu pengalaman baru. <coughs> baru ni. <coughs> saya Alhamdulillah lah. Untuk tahun ni ditakdirkan Allah agak kerak. Terbang. Aja terbang lah. Pergi ke keraknya ke Jawa Timur. lah dia hantar budak-budak yang minta. Wari -wari minta saya hantar pergi kursus bahasa tu. Saya duk bilang tengok tarikh seminggu je. 18 Disember sampai 24 saya dispatch, saya landing kapal terbang 10 kali tu baru jarak seminggu hak sebelum tu tak kira lagi saya duk tengok dalam rekod di Asia saya saya naik kapal terbang naik turun tahun ni saja 40 kali lebih oh, memang banyak sungguh adik sikit pada permugara pemegari ah biasalah rutin tapi hak 18 Disember tu tuan-tuan satu pengalaman baru Oh, bila naik, ramailah budak-budak ni saya bawa 30 orang dalam cuti. Rumah oh, pun nak turut. Tak apa lah. Jomlah mama. Um, oh, sampailah tiga jam. Ha? Daripada Penang ke Surabaya. Bila sampai Surabaya, dia rendah dah. Tengok kot tingkat, nampak bawah darat. Ha, Mula-mula tak -mula nampak darat. Ha, lega nak turun lah. Lepas nampak darat, nampak laut balik. Orang oh, saya tegak lah. Orang kata, bah, tadi darat lah ni laut balik ni. Kira-kira lah ke mana? Ha, selalunya tak lagu tu. Nampak darat, kuih rendah, kuih turun. Ni nampak darat, luk balik. Ah, ha. Saya pun tengok ah, ha, sungguh ni luk balik. Lepas tu dengar, pilot buat pengumuman Ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan, kita mendapat isyarat uh, daripada airport uh, Surabaya lah. Uh, kita tidak belum lagi dibenarkan untuk mendarat kerana cuaca buruk. Ah, oh, dia tak pergi turun tak pergi turun, tak pergi turun, tahbah tak apa, Hang boleh berhenti ikut tepi R &R apa. ni kapal terbang, kata tak boleh turun mana boleh dia stop, tak mana-mana dia bila tak boleh turun ni maka uh, pilot sebut, maka kita terpaksa melakukan penerbangan secara maneuver, maneuvering ni pusing lah, dia pusing dalam, uh, ke atas laut jarak pusingan dia 80km so P40 balik 40, bukannya bah dengan kereta, sikit-sikit boleh berat ini kapal terbang laju. Ada mesin Orang oh. um, puan saya Mula boleh tiak dah Dia kata Dia lah abah Mama duk pesan dah Abah lupa ambil insuran kali ni <laughs> Selalu duk ambil Kali ni kelah kabut Lupa Dan kita pun kata Ma kita ni kena ingat Allah Ma daripada duk ingat insurans ni Asafullah dia pun Tak apa Saya pun ketak orang tuan, tuan Tapi depan orang um, puan ni Buat kontrol pergi ha? Buat kemas ha? Lepas tu saya tengok kau tingkat belah kanan. Bukan kata kapal terbang saya sebiji ada bu -bu mesin ni. Ada empat lima biji lagi nak mesin. Ha, saya kata sudah. Lagu mana tuan-tuan dia tahu jarak. Dia dapat isyarat ni dalam keadaan cuaca buruk. Lagu mana? Gelombang. Lagu mana dia men, apa, menjarakkan antara satu flight dengan satu flight. So dalam dalam apa nama cockpit tu ada screen. Di screen itu dia dapat isyarat. Isyarat tu mai kat mana? Gelombang. Sebab itu Allah Taala sediakan satu platform manusia reka Kemudian jarak satu flight dengan satu flight. Duduk nampak ni lima biji duduk musim mau oh, kita tak seriau. Kita pula tambah cerita. Ha ni biasanya kapal terbang ni kalau dia ada masalah dia terbang. Dia akan musin sampai habis minyak. Marah Oman. Dua abang musin sampai habis minyak. Memang SOP dia lagu tu. Kalau ada masalah terbang sampai habis minyak. Tapi saya duk teringat masa naik pada Penang tu, dia duk isi malam minyak banyak, ha, musim bila tak habis kot, ha, duk fikir macam tu lah. Jadi musim. Kemudian jarak satu tingkat flight dengan satu tingkat flight pun, ada jarak dia seribu kaki mesti. Dia kok-kok mana? Belombang. Sebab tu handphone tuan-tuan, kita pakai handphone. Dulu telefon ada kabel. Lah mana ada kabel? Nampak? Maka satu nikmat Allah yang sangat penting. Jadi semuanya melalui gelombang. Radio tuan-tuan zaman dulu, tuan-tuan cuba teringat balik. Lah tak ada dah SW, MW. Lepas tu dia main AM, eh, lah ni gelombang radio FM. Semua FM pasal apa? Ha, gelombang ni dia ada banyak bentuk. Ha, ada ada gambar lah. Ni boleh buat lah kadang lagu tu, kadang lagu tu, macam-macam. SW short wave. MW banyak dulu. Medium wave. MW1, MW2, MW3, AF, eh, AM. Lepas tu FM, frequency modulation. So gelombang terbaik ialah FM. Radio dengar clear. Handphone, tuan-tuan tengok. Bukan kata suara, keluar gambar. Main mana? Sebab itulah dalam kes ini gelombang ni kalau bacaan desibel dia naik sampai 150 tadi 120, 140, 150 dia jadi lagu mana? paru-paru kita ni dia bergegar. Dia akan bergegar, kemudian dia boleh pensan, dia boleh sesak nafas. So paru-paru ni tempat dia dok pam. Pam nafas untuk kita bercakap. Tapi bila tekanan gelombang kuat, bukan ada apa pun. Tekanan udara. Ha, dia boleh duduk. Kalau dia nak sampai 200, itu tekanan udara yang dimampat dalam gelombang. Paru-paru hadut bergegak biasa tadi boleh pecah. Tu paru-paru kita. Tu kalau dia naik 200. Kalau lebih 200, waktu tu jantung kita mula pam darah tak stabil. Dia tolak naik ke otak pun tak stabil, kan? Otak jadi tak stabil, kemudian akhirnya otak tak berfungsi, akhirnya mati. Kalau naik lagi 250 desibel, badan kita ni jadi hangat dan boleh terbakar. Tekanan udara dalam gelombangnya. Tu yang orang duk reka gelombang, apa nama oven, microwave. Nampak? Microwave ni pasal apa dia boleh hangat? Dia guna gelombang. Tekanan udara boleh menyebabkan udara gelombang jadi panas. So makanan kita panas. Hak panas tu bukan pinggan. Hak panas tu makanan. Dia pergi cari makanan tu. Akhirnya kalau berlaku kepada manusia, bunyi ni, getaran ni dalam ruang udara menyebabkan otak stop berfungsi, dia akan mati. Nampak? Nampak tak apa yang Allah Ta'ala sebut? Fasa'iqah man fis samawati wal ardu man fi as wa man fil-ard illa man syaa Allah kemudian Allah Taala sebut thumma nufikha fihi ukhra kemudian ditiup kali kedua fa idahum qiyam yunzurun maka tiba-tiba bangun-bangun tengok la kiamat dah maka waktu itu manusia terbahagi dua orang kafir ayatnya berbeza orang beriman ayatnya berbeza berbanding orang kafir Surah mana tuan-tuan? Tiap-tiap malam tuan-tuan baca surah Yasin ayat ke-52. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Berkatalah oleh sekalian mereka itu orang kafir. Man ba'athana min marqadina hadha sapala celakalah kami Yaqalu ya wailana celakalah kami siapa hak dok bangkit kami pada kubur ni pasal apa dia kata ya wailana kerana orang kafir mengetahui dah kalau dalam alam kubur alam barzakh itu sudah siksa tersiksa bangkit pi alam mahsyar nak masuk terus pi neraka lagi dahsyat maka dia kata qalu ya wailana man ba'athana min marqadina tapi orang beriman ayat dia lain. Hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Orang beriman ni seronok. Orang beriman kata apa? Inilah apa yang dijanjikan oleh Allah yang bersifat ar-rahman. Wa sadaqal mursalun dan betul sungguh apa yang rasul-rasul zaman -Rasul dulu sebut. Waktu itulah ha? baru nak terbukti apa yang para para alim ulama apa yang Allah Taala sebut dalam Al-Quran apa yang Rasulullah sallam sampaikan kepada kita maka bila manusia bangun seluruhnya mencari nabi nabi siapa nabi Adam alaihi salam dulu cari nabi Adam minta syafaat isfa' lana ya adam nabi Adam kata aku tak boleh bagi syafaat kenapa salahku sekian-sekian aku pernah langgar arahan Allah itulah dia kesalahan hawa yang termakan pujukan iblis. Habis nak cari siapa? Carilah Nuh alaihi salam. Pi cari Nabi Nuh, Nabi Nuh kata aku tak boleh bagi syafaat. Kenapa wahai Nuh? Kerana aku pernah angkat tangan doa untuk kehancuran umatku. Dia marah, dia duduk dakwah naik atas kapal hak dia buat atas bukit Nuh, ramai hak tak naik, angkat tangan berdoa. Rasulullah tidak. Nabi Muhammad orang kafir Quraisy apa benda hak tak buat kat dia paling baling, baling tuai batu, bubuh rebah, bubuh duri, tuang benda-benda busuk di baju Rasulullah, punggai segala-galanya. Yang marah, yang dok ketak bibir ni seolah-olahnya malaikat. Jibril alaihissalam turun mai offer kepada Rasulullah Muhammad. Hang sebut ya aja Muhammad. Sebut ya aja kami angkat bukit-bukit di Mekah ni kami hampas daripada apa kat pihak Kurang aja sungguh ke depa. Nabi kata jangan wahai Jibril, aku bukan nabi bawa azab, bawa siksa. Aku ni nabiyur rahmah, aku bawa rahmat. Bahkan nabi sebut Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Tapi nabi Nuh minta maaf saya tak boleh bagi syafaat. Habis kami nak cari siapa Nuh? Nabi Nuh kata Apa pergi cari Nabi Ibrahim, pi Nabi Ibrahim serenda tak boleh bagi syafaat. Pasal apa wahai Ibrahim? Duduk pernah bohong. Kisahnya kisah apa? Dia duduk pancok berhala Namrud. Namrud tanya ni siapa buat ni? Ibrahim. Ain kerajaan kita doa. eh. Ah bal fa'alahu kabiruhum hadah tu hab tu buat bentuknya bohong tapi nak berli namrud berhala yang tak boleh bagi manfaat bagi mudarat buah basmah habis kami nak cari siapa Ibrahim carilah Musa jumpa Nabi Musa merayu-rayu tak boleh juga jumpa Nabi Isa Nabi Musa apa siapa aku pernah tumbuk bunuh orang ditumbuk kibti bukan dia nak bunuh tumbuk nak pergi kemajaran tiba-tiba kibti itu mati habis nak cari siapa pula carilah Nabi Isa. Bi kat Nabi Isa sama juga ayat dia. Ma ana syafi'in tamah aku tak boleh bagi syafaat. Pasal apa wahai Isa? Nabi Isa jawab apa? Aku pernah sekali tak tangan duk berdoa. Aku doa hanya untuk kepentingan diriku, kebaikan aku. Aku terlupa nak doa ke ibuku, Maryam Al-Batul. Habis nak cari siapa? Carilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah tuan-tuan sekalian yang ulama sebut dinamakan syafaat kepada Nabi Muhammad ni syafaatul uzmah syafaat yang paling besar yang hanya khusus kepada Nabi Muhammad berbanding semua nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wa salatu wassalam yang lain tak ada Nabi Muhammad Allah Taala bagi kelebihan bagi syafaat ni Adapun syafaat yang khusus yang diberikan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad kepada umat dia sangat banyak jadi syafaatul uzma tadi bila semua dah jumpa Nabi Isa, Nabi Isa kata lagu tu pakai ramai-ramai yung pi cari pula Nabi Muhammad. <coughs> Depan Nabi Muhammad semua merayu. <coughs> isfa' lana ya Muhammad, isfa' lana ya Muhammad. Nabi Muhammad tak jawab macam mana Nabi dan Rasul sebelum tu. Hadis ni saya ambil dari mana tuan-tuan? Dinaqalkan oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitab dia At-Tazkirah bi Ahwalil Maut wa Umuril Akhirah wa Umuril Akhirah. Ada dalam kitab dia. Bila meh ke Rasulullah Nabi Muhammad minta syafaat. Nabi Muhammad kata meh meh. Ada banyak benda orang. <coughs> Semua meh ikut aku. Kami nak pergi ke mana ya Muhammad? <coughs> Nabi Muhammad bawa sampai di bawah arash. Di bawah arash Allah Nabi kharru raki'an sujjada. Nabi sembahyang. Nabi roko sangat lama. Nabi sujud pun sangat lama. Sampai Allah Ta'ala tegur Nabi Muhammad. Allah Ta'ala kata ya Muhammad. Irfa ra'saka ya Muhammad. Angkatlah kepala Nabi selesaikan salat. Lalu Nabi berdoa. Nabi Nabi kita Muhammad SAW minta doa. Nabi berdoa. Nabi kata, Ya Rab, wa'adtani bisyafa'ah. Dulu, wahai Allah. Kamu janjikan memberikan aku ni kelebihan bagi syafa'at ke umatku. Syafa'at pada seluruh manusia. Berikanlah, Ya Allah. Kata Allah, sal kamu minta je hari ini, Hei Muhammad, kamu nak apa? Nesaya kamu akan diberikan. Sal tu'ati. Beri, minta lah, nesaya diberikan. Maka Nabi bagi syafaat seluruh manusia ketika itu. Ada pun syafaat hak khusus ni banyak. Saya nak bilang satu persatu. Antaranya, syafaatuhu li ahli al-kabair al jannah syafaat nabi yang nabi bagi kepada orang ahlul kabair orang hak buat dosa besar. Oh berat ni. Dosa besar ni apa dia? Zina, minum arak, bunuh orang. Ni dosa besar. Tapi boleh masuk syurga balik dengan syafaat Muhammad. Cuma pesan saya, tuan-tuan, yang ini kita jangan dok planning pasal apa? Tak ada jaminan. Kenapa masuk ke syurga balik ni sedang dia ahlul kabair? Barangkali ada amalan yang dia buat tersembunyi orang lain tak tahu. Baik itu kita ni nak mengatakan orang pun jaga-jaga. Nak tengok orang jahat lebih kurang. Kita tak tahu kebaikan dia. Mungkin dia pernah bela anak yatim senyap-senyap. Mungkin dia pernah bersedekah dengan ikhlas. Mungkin dia berkhidmat mulai. Mungkin dia kerap bertaubat. Orang tidak mengetahuinya. Ada satu cerita saya pernah baca. <tuh> Seorang hamba Allah ni kaki minum arak. Allah. Oh. Minum arak ni tuan-tuan kalau dia sebati dengan darah ha? macam hak berasap lah juga minta lah no. tu ni isu orang duk berasap ni marah sungguh. Ha, dilarang. Ada tang restoran mana nah pekerja restoran mau kena penampak tak tahu jangan sensitif. Ha. Dia lekat minum arak ni saya pernah jumpa orang yang peminum arak tegar orang Islam orang Melayu kampung saya duduk di Penang tak balik dah tak minum sehari ketak badan, jangan main-main. Ha -main. tu uh, minum arak tengah. Jadi cerita dia hamba Allah ni, dia lagu tu. Satu hari bila dia mati meninggal dunia, tak ada siapa pergi ziarah. Tak ada orang nak ziarah dia, nak mandikan dia, nak kafankan dia, nak semayang, nak uruh jenazah dia, tak ada siapa pergi. Tiba-tiba mai seorang tok guru ni bawa anak murid pergi ziarah. Orang pakai tengok, orang tahu pakai ayu rendah ni Tok Guru ni kira-kira gimana Takkan dia tak tahu mamat ni memang kaki menara lah. Confirm lah Itu hukum. Tok Guru ni pergi ziarah. Dia mandikan, dia kafankan, dia semayang, dia urus semua. Habis selesai pengurusan jenazah ni, orang pakai celapak rumah si mayat ni. Tok Guru ni duduk ada lagi. Pakai tanya ayu rendah. Ni Tok Guru kami nak tanya ni. Pasal apa Tok Guru main ziarah ni? Takkan tak tahu dia ni kaki kaki betul, kaki benda arak ni. Tok Guru tanya bini dia. Dia pun tanya isteri dia. Isteri dia kata, tuan-tuan, hak tuan-tuan nampak suami saya ni memang betul, suami saya bukan orang baik. Dia kalau dia keluar pagi baju bersih je. Saya lagi balik dengan masam, dengan busuk, melalui kata, minum marah. Tapi kelebihan suami saya ni saya duduk tengok balik malam ni dia sembahyang dia bertaubat dia beristighfar tak mau buat dah tapi esok jumpa kawan tak tahan buat bulak taubat nasuha dah yang kedua suami saya ni suka belah anak yatim ni rumah kami tak pernah tak ada anak yatim seorang dua ada sedia yang ketiga suami saya suka bersadaqah. sedekah tuan-tuan boleh menyembuhkan penyakit Tadi saya tengok ada satu video sangat bagi penceramah di Indonesia. Dia cerita di Saudi. Di Saudi. Habis dia tahu cerita aku ni. Ha, tak kira bercampur cerita tak habis. Ha, tadi cerita apa tuan-tuan? Cerita hamba Allah mana? Ha, lupa lah. Ha, no. Si mayat tadi no. Si mayat yang Orang tak nak pergi ziarah tapi tu perlu pergi ziarah. kelebihan kelebihannya. Jadi bila cerita ni, teringat satu cerita lagi. Cerita ni saya baru dengar. Dapat satu video. Bagus kalau kita kongsi saya rasa. Berceramah ni dia cerita berlaku di Saudi. Orang Saudi ni kaya-kaya duit banyak. Ada seorang tua ni penyakit perempuan lah. Dia penyakit macam-macam. Kecil manis, darah tinggi lah. Tiga sangkai lah minat kata. Uh, bukan dia sakit dia kanser darah sangat susah untuk sembuh dan pendek kata hmm akal kata pi ya, tak lambat lah tunggu masa dia pun carilah melalui ejen untuk orang yang boleh jaga dia makan minum dia tak larat dah orang tua tiba-tiba datanglah dihantar oleh ejen seorang perempuan Indonesia perempuan Indonesia ni mai jaga dia bila jaga dia tak apalah dia duduk perhati perempuan ni kerat masuk bilik ayah. Masuk pula lama-lama. Masuk lama tak keluar betul keluar. Masuk lama keluar. Dia duduk perhati. Eh awak lah kerja ni dia sampai begitu. Dia penyakit apa? Hang ada penyakit apa? Dia duduk tertanya-tanya, tersoal-soal. Suatu hari tuan ni hak duk, yang upah kawan ni ni. Kerja Indonesia hak main berada Indonesia main ke Saudi nak kerja ni, Tanyalah. Aku nak tanya hang. Pasal apa tiap, tiap hari aku tengok hang kerap masuk bilik ayak. Kalau masuk bilik ayak lama pula ni, hang dah penyakit apa? Budak ni pun cerita lah. Sebenarnya puan, saya ni baru je salin. Baru dua bulan. Baru lepas pantang. Oleh kerana tekanan hidup, saya hidup susah, duit tak ada. Bila saya dapat peluang nak kerja di Arab Saudi ni, saya main kerja, saya tinggal anak kecil saya. Anak saya duduk menyusu. Tapi bila dia duduk menyusu, dia, anak duduk sana, saya main sini. Jadi bila anak tak menyusu, faham-faham lah. Tek ni dia jadi kencang, cekang. Jadi saya terpaksa masuk belayak, saya kena buang susu-susu hak anak saya duduk minum. Allahu Akbar. Tuan ni dengar menangis teriak. Dia kata lagi ni lah. Ginilah, dia beli tiket nak kamu pulanglah ke Indonesia. Kamu balik, jaga anak kamu dulu dua tahun. Bagi dia selesai, bagi dia besar, bagi dia sihat lah semua. Habis tuan, saya dah sign perjanjian dua tahun. Tak apa. Gaji dua tahun, saya bayar semua dua tahun. Baliklah. Budak ni pun balik. Bila balik, perempuan ni bila sampai rutin picek pula di hospital, doktor terkejut tuan-tuan. Pasal apa? Kanser darah yang ada, ada dalam darah dia tiba-tiba hilang total. Seratus peratus hilang. Kenapa? Sedekah ini menyembuhkan penyakit. Sebab tu tuan-tuan kita ni, bak sedekah ni kita jangan duk kira. Saya duk baca bak akhirat, bak kiamat ni peringatan untuk kita ke arah itu. Sedekah menyembuhkan penyakit. Jangan kira. Doktor Perheran ni tak ada semua. 100% hilang total kerana ketika dia memberi dia memberi dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu kita nak jadi ahli syurga ni hati kena bersih sungguh macam tadilah nah kita nak masuk dalam syurga nah. syafa'atuhu li ahli al-kabair kita tak tahu kita nampak orang tu buat dosa besar, besar tapi kita tak tahu apa kebaikan yang dibuat dengan ter secara tersembunyi tapi saya habaq saya ulang, hak ni jangan duk planning. Belum belum ada jaminan kita nak dapat Rasulullah nak bagi syafaat yang tu. Kemudian syafaat lagi kepada umat Muhammad. Syafaatuhu ketika mana umat dia hak tak nak ketahuan ni, hak beriman, hak beramal soleh ni laju ya lalu kot titi sirat musaqin. terus masuk syurga. Yang bermasalah ah sangkut tengah titi. Hak sangkut tengah titi inilah tuan-tuan Rasulullah pergi bagi syafaat. Tarik tangan masuk dalam syurga. Hak nak jatuh dah. Dan sambut tangan. Dan sambut kaki. Tarik naik. Itu dia syafaat Rasulullah. Berapa banyak ni umat Muhammad ni. Yang ni. Dan seluruh manusia. Di akhirat tuan-tuan. Bangun daripada kubur. Manusia akan berdiri. Bersaf-saf. Semua 120 saf. Yang beriman kepada Allah. Tiga sah ya. Sesuai ada zaman Allah. Sesuai. Ya? Berapa juta manusia. Berapa bilion. Tujuh bilion. Tujuh bilion yang beriman, yang Islam, 1.7 bilion. Itu belum keh lagi hak beriman. Sikit. 120, tiga sah saja orang beriman kepada Allah. Dan barang diingat, satu sah, hujung sana ke hujung sana, perjalanan 10, 10 ribu tahun perjalanan. tu nampak aja macam sikit. Tapi nak abang, orang yang tak beriman lagi ramai. Kemudian di antara bentuk syafaat nak bagi kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk takhfiful azab, diringankan azab. Ayat ni lagilah tuan-tuan kita tak usah dok berani. Pasal apa? Hak nak dapat ringan azab ni seorang makhluk, satu makhluk aja. Nama dia Abu Talib. Siapa? Pak nakan Nabi, pak cik Nabi, paman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu dia nak meninggal dunia dia tak nak mengucap. Walhal dialah orang yang paling bela, paling menyokong Rasulullah. Orang kata apa dia marah. Orang buat apa dia halang. Tapi dekat nak mati, dia tak mahu mengucap. Nabi pujuk dia, Nabi kata, Pakcik, sebut je la ilaha illallah. Senyap pelan pun tak apa. Nah, saya aku akan berhujah di depan Allah. Dia kata, aku tak boleh sebut Muhammad. Kalau aku sebut, pecah belah habis ni. Puk-puk, aku bila harap. Tuh dia punya, punya tak mahu. Akhirnya turun ayat Allah, innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Tuan-tuan, menangis tuan, tuan Akhirnya Nabi minta ringan azab. Maka seringan-ringan azab kepada Abu Talib diberikan pakai kasut daripada api Otak Abu Talib menggelegah. Itu paling ringan. Dan di antara bentuk lagi syafaat ialah kaum yang masuk syurga, yadkhulunal jannah bighairi hisab. Ni hal nak bagi kita umat Muhammad ni. Tengah kalang kabut noh di padang mahsyar. Malaikat lalu ke belakang ni cerita lah. Kan? Malaikat kata ni hamba tiga orang ni tunggu apa? Kami nak pergi ke mana hai ya, malaikat? Ni Nabi Muhammad bagi syafaat apa pi? Pi masuk syurga noh. Eh masuk syurga tu ke? Eh. Bi ghairi hisab. Tanpa dia hisab. Ah ha, tapi kalau tuan-tuan nak mudah masuk syurga, bukan bi ghairi hisab. Hak ni saya boleh bagi mudah ya. Tahu jadi ke mana? jadilah orang miskin dan susah tak ada harta. <laughs> orang susah nak pi nak audit Entah apa-apa betul -apa, tak? Syaratnya beriman ikhlas sembahyang. Puasa buat wajib. Segera masuk ke syurga. Ha tu betul nak mudah. Tapi kalau kalau miskin buat sembang tak ada juga, biarlah jadi orang kaya. Orang kaya pemurah. Ha, baik lagi. Bagaimana lagi syafaat yang khusus kepada umat Muhammad Rasulullah? Ada yang dah masuk syurga dah Duduk tingkat-tingkat tertentu Rasulullah mai bagi syafaat Up lagi, upgrade lagi Naik lagi pangkat Tak mahu agak kita Dan yang seterusnya syafaat Yang khusus kepada umat Muhammad SAW Duduk timbang Amalan mamat-mamat ni Duduk tengok Sama banyak 50-50 Buruk menyatu lah Hak jahat menyatu juga Pendek kita cerita lawak dia melekat kata aku kira empat kali dah ni mamak ni duduk sama banyak nak tuk tak mana hari ni. Mai Rasulullah, mai jumlah kita masuk syurga. Tu dia tuan-tuan. Itu ialah syafaat ah yang khusus. Ada pun syafaat yang kita sebut tadi ialah syafaatul uzma, syafaat yang khas kepada Nabi Muhammad antara semua nabi dan rasul alaihi wasallatu Dia je boleh bagi syafaat. Kalau Kelebihan nak bawa manusia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala selamat kerana hidup di sana hidup yang selama-lamanya ilal abad kekal abadi maka kehidupan yang sebegitu tuan-tuan dan -tuan, sekalian -tuan, takkanlah persiapan kita pun simple kita muhasabah balik sedekah kita lagu mana sembahyang sunat kita lagu mana qiyamul lail kita lagu mana selawat kita lagu mana baca Quran kita lagu mana no nak bawa tempat hak kekal abadi tu no. bukan nak duk sah-sah yang kita lah duduk pening. Lah maklum lah. Lah ni sibuk sungguh tuan-tuan dengan dunia ni. Bukan kata oleh saya pun sopa. Kerja ni tetap nak abang. Main time sibuk. Opi oh, pergi kerja. Pukul lima mengadap uh, ke lapan. Mengadap komputer tu. Buat anu orang, orang ni. Tak panggung sedap-sedap. Pukul lima. Lah pukul lima dah. Cikgu sekolah. Jangan cikgu sekolah. Kerja bertimbun. Saya tahu lah. Rumah saya pun cikgu juga. Ustazah. Sekali dia balik kerja. Kereta payah dah nak tukar. Penuh no. tu dengan uh, kertas jawapan anak murid lah apa semua dengan bahan bahan ni kita kita nak tukar lah kita ni cemuh lah kadang, -kadang naik tu ya tengok-tengok barang tak jadi tukar ni memang bila nak turun barang ni kadang-kadang tiga hari dia ulang-alik tak turun lagi di sekolah barang penuh dengan bahan ABM yang tu mengajak hak ni itu tak cerita orang, orang benar lagi dengan baca pendek kata tuan kita hidup di dunia ni memang Allah Ta'ala uji semua kalau baby hak tak ada nak keluar mati dalam perut legar dia kalau dia hidup, ah ha, susah. Memang diuji. Tengok hidup nak kena cari makan lah. Nak kena cari duit. Nak, nak kena buat rumah. Rumah pula nak kena, kena, ha, nak kena ada kelengkapan apa semua. Susah. Kehidupan itu ialah ujian. Bernyawa ada kita hidupnya. Kita dikira mukallaf bila sampai balik. Tak buat ibadat, dia tanya oleh Allah. Ha, jadi kita buat persiapan lah tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi saya rasa cukup lah. Uh, sekadar itu untuk renungan kita pada malam ni lah mudah-mudahan kita diberi keinsafan oleh Allah dan juga kesedaran untuk kita buat perubahan ke arah yang lebih baik. Mudah-mudahan hari ini ni baik pada kemarin lagi. Esok Anamai main pula baik pada hari ini. So dia kuih baik. Maka indeks KPI kita kuih naik. Bukan lagu tu ataupun kuih junam tu. Eh. Ha, kalau lagu tu boleh gagah lah. Daripada dulu sebab kelar duk macam tu. Ha, kalau junam, ah ha, dulu bagi Imam Masjid. Tiba-tiba lah tak main. آه والله أعلم بالصواب أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل ويسر لنا في كل أمور دنيانا وآخرتنا ولا تعسر علينا فيهما يا الله ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم